Okay, so hari ni kita nak tanya orang-orang dalam office barang-barang zaman dulu yang zaman sekarang dah tak ada. So kita tunjuk kat orang. Jom. Apa ni? Keset kan? Keset. No. You tak tahu? You tahu ke? I know. Don't lie. Itu sama generation. Jangan tipu. You don't know. Kena lari tu. Untuk tahu kira berapa banyak. Saya tak tahu nama dia, tapi saya tahu saya ada benda ni dulu. This is a pager. This is a pager. Macam mana guna dia? Function dia. You kena like page orang daripada jauh, and then diorang akan tulis like apa tu, small message, and then you boleh call diorang terus. Ni zaman bila ni? Train ticket. Train ticket? Okay, hari ni tak tahu. Sumpah tak tahu. Serius lah? Aku naik kereta je. Tak pernah naik public transport. Ini bukan public transport. Apa benda ni? Ini tiket tol. Oh! Dah lama tak nampak. Tapi pernah guna? Bapak lah pernah guna. Aku tak pernah kan? Kita pernah. Oh! Ya Allah, lama ni tak tengok benda ni. Okay. Ini nombor telefon. Dulu kan zaman-zaman kegemilangan phone-phone yang ganggang tu. Ganggang? Agak, aku lupa apa nama dia ganggang tu. So kalau tak tahu, aku check nombor telefon aku lawe kan. Pap, nombor-nombor tak tahu. Masuk kat sini. Buku alamat? No! Oh no! Buku telefon? Betul! Oh, yellow pages! Yellow pages! Kalau kita nak beli kek ke, nak beli apa ke kan, kita akan check kat sini and then call. That's it. Bukan! Confident! Confident! Ni, ni yang termasuk dalam DVD player. VCR. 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 VHC. VHS. Oh. VSH. VHS. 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 It's a cassette. No. VCR. Betul. VCR. Tapi ni apa? Yang tu aku tak tahulah. Tapi yang tu aku tahulah. VCR. Like, need the thing. The whole thing. The whole thing. Okay, I don't know that. VCR rewinder. What? Aku dulu VCR, aku ambil pensel rewind sendiri tau. Tak ada nak beli benda ni. Okay. Aduh, cakap je lah. Marah.